gotta rock this place. Hey, hey. Gotta rock this place. Hey, hey. Gotta rock this place. Hey, hey. Assalamualaikum, welcome back to another channel. Tadi sis dah pergi Memburu Beyblade dekat Paksen, Paksen Mahkota Perit Melaka. Okey, sekarang kita pergi dekat TOY WORLD. Kita nak tengok apa yang ada dekat TOY WORLD. Dia meriah macam TOY WORLD Shah Alam ke tak? Okey, tadi sis dah check in. Jom kita tengok apa yang ada dekat sini, okey? Semua sale sekarang. Jangan lupa pergilah memburu apa-apa yang patut. Sis nak cari apa yang tak patut. Tak patut, tak patut, tak patut. Okey. Lantai dia macam macam apa? Macam apa-apa. Cak duduk. Kena copyright dah, right? Ha. Ada Beyblade sini? Yokai ada? Beyblade mana? Oh, sini Beyblade. Anjing lah ni, bukannya kucing. Dia kucing lah tengok. Mana kucing? Kucing dia buruk. Kucing dia buruk, sangat menyedihkan. Ni? Okay, inilah ni ending kita nanti. Murah aje. Ni original ke apa? Tak. Kalau ori tak akan murah macam tu. Daddy ke ibu? Confused. Liger yang kau nak? Tak reti nak pasang. Liger ke yang ni? Yang ni. Eh, tak tahu nak pasang. Mahal pula tu? Tak. Tak boleh. Tak tahu nak pasang ibu. Kita tahu? Yalah tu tahu. Tahu dah. Jadi tahu pasang tak tahu kan? Kita tahu. Yang ni dulu kau pernah beli mana benda ni? Atau main bulat ni? Atau main bulat ni? Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, ring the bell, share, like and comment. Bye.